too far. Aku ni terlupa nak unmute. Oh yes, oh. Homestead. Zee, tengok Zee. What's up? Apa? Same guy again. First you. Blood. Get your position though. First blood. Hey, shot. Good start, lah. Gentier. Over the wall, turn up the thing. Aku nampak orang. Ah, tu kau. Aku nampak kau. Eh, kau hilang balik. Impressive strike. Elbow bobo. Keep fighting. Oh, tempat tu jual sampai hilang tempat tu. Oh shit, scum. Damn it. Ah, on the tower. I think on the tower. Yeah, it's on the tower. Wacky ninja. Jumping on the tower. For me. They're coming for me. Yes, I just squat. Eh, Allah, Tiang Long Gaidu. Nama. Tiang Long Gaidu. It's Yun! Kim Song! Kim Song! Kim Song again! Target pilot spotting! Kim Song lah, belaka, area di belakang. Keep going! Tian Gai Di. Semua nak sebut nama dia, Tian Gai Di. That name though, bro. Allah, Tian Jin Sir! Oh, shit. Ambil kau. Hey, bitch. Oh, ada pada tahu, pada tahu, pada tahu. How the hell the hunt only one with the Titan? What is this? Huh? You're the only one with the Titan. Yang lain pun tak ada Titan lagi. The first to fall. Oi, apa eh? Kata dia aku campaign bumbung ni. Ramai gila aku jangan satu squad datang kejar aku. I got the whole squad looking for me. Suka lah tu, Boss Hunter. Oh shit. Ah, damn it. Ergo Bobo. Alright, Titan ready. Ergo Bobo. Bobo Ergo. Ergo Bobo? Tengok Ergo Bobo. Alamak. Yang long lah. Kim Song. Ini apa tu? Oh, drone. Dah Ergo Bobo mampus. Gila. Burn him alive, man. Dah, enemy Titan. Ah, Titan ready ya. Oh, 3 Titans now, enemy. Oh shit. Go. Alah, dia nak main-main belakang tu pula eh.
Can you? I don't play with it. Same by four Titan four. Watch out, I think got them sniper. Blinking? The heart, I got battery, where are you? Awal sangat lah tu. Yeah. Tak. Thank you. Shit, I don't see the enemy. Stay on deck. We're winning this one. Nah, aku tak ada devotion. Ion. Get down. Stand by for Titanfall. Stop, Ion tu dah mampus tau. Ya. Yeah. Dua belakang tu je. Jangan. Turn left. I need someone to study. There you go. Oh, fuck, ada pesan aku dengan tengah Titan orang. Oh, wait, tu lah. Mati ni. Orang semua aku ke. There we go, finally I died. Nice. Now we wreck. Now we wreck. Crash! Damn you Reaper. Ape. Oh, battery, yes. Reinforcements on your stick. My God, no, I don't know.
Hey, Z, your controller okay lah? No. Okay pun. Kenapa Z? Kenapa controller kenapa? Left stick aku dah cacat. Dia gerak sendiri apa? Gerak sendiri. Dia macam bila kau... Dia kau punya karakter kau macam gerak sendiri ke macam mana? Ah, yes, yes. Bila aku tengok R2 dia gerak sendiri. Macam aku kenal tu lah macam R2 tu aku tu buat video. Ya.